Bagaimana nak nasihat kawan kita? Dia ni bini orang tapi dia skandal dengan suami orang. Nak nasihat kau dia terbuka gini. Mungkin jumpa dia. Dia yang buat maksiat, jangan cerita ke orang lain. Aib dia. Jadi pecah belah rumah tangga dia. Faham? Cerita ke dia. Kita tengok jiran kita ada lelaki dah. Lepas tu jumpa dengan orang lelaki lain. Duduklah kereta ke apa kan. Jangan cerita ke lelaki dia. Tak boleh nyanyi kan anak-anak dia jadi perceraian jadi apa. Cerita ke tuang tubuh kan. Ya, awak dengar orang lelaki tu siapa dia tu. Faham lagi? Itu kawan-kawan. Eh, dok baik duduk itu. Tak boleh duduk itu. Oh, kawan dah orang nak duduk mana-mana. Kalau gitu saya kabur ke lelaki awak sok. Baru dia sikit. Faham lagi? Nak? Jadi biarlah kediam kita cerita kepada orang yang boleh beri islah. Faham? Ni dok kita tengok bini orang dok tu kita cerita ke lelaki dia. Nak? Jom lah habis mana-mana. Kita tengok lelaki orang kita cerita ke bini. Cerita ke lelaki dia ni tak boleh yang haram ni ni. Eh dia haram warna bini muda saya yang bisik bangau. Ha? Nampak tak? Ha? Ha, ni kena tengok. Takut fitnah. Faham lagi? Ha. Soalan seterusnya.